Uh, contoh soalan yang mudah je nak explain kepada awak lah kan okey uh, so ni namanya lah angka bererti dan bukan dan, dan bukan angka bererti so macam mana kita nak uh, pastikan sama ada kita memenuhi uh, apa yang soalan nak okey terutamanya jika ada bundarkan okey sebelum kita pergi uh, apa ni nombor piawai bentuk piawai kita kena tahu dulu apa itu angka bererti dan juga bukan angka bererti okey uh, soalan ni biasa suruh bundakan lah kan, so, soalan je, contohnya macam bundarkan setiap nombor yang berikut so nombor-nombor ni dia beri, tapi tak adalah soalan macam ni ini soalan contoh untuk penerangan je kan dan setiap nombor ni suruh bundarkan satu angka bererti, dua angka bererti dan juga tiga angka bererti ok, jom kita tengok yang pertama, yang A, 60,813 so kalau juga satu angka bererti je macam mana rupanya Ha rupanya adalah macam ini. So ramai pelajar tanya, kenapa uh, satu angka bererti sedangkan nombor belakangnya pun ada? Okey, untuk satu bererti yang tidak ada perpuluhan. Cucu ulang ya, yang tidak ada perpuluhan iaitu nombor bulat. Uh, kalau dia nak satu angka bererti yang depan yang depan sahaja, nombor enam saja. Sifar yang belakang ni tak dikira sebagai angka bererti. Jadi kalau dia nak satu angka bererti saja, maksudnya kita kena bundarkan yang paling last lah. Okey ah yang ke, yang paling last ni maksudnya yang paling last ni kita bundarkan yang paling last ni. Nah, yang paling last ni sori. Yang paling yang kosong ni yang paling last kita bundarkan yang tu. Okey, uh, dan dua angka bererti. Okey, dia nak dua angka bererti. Maksudnya dua angka bererti yang ni. Jadi kena bundarkan yang inilah. Ah, okey. Jadi yang dua ni dia bererti. Yang lain tak bererti lah tu kan. Uh, yang lain tu adalah angka bukan bererti. Okey. Ketiga angka bererti, so tiga depan yang pertama. Okey, dan begitulah seterusnya. Okey, tengok contoh yang kedua. Contoh B. Contoh B tu ada perpuluhan. Okey, kalau dia satu angka bererti, so macam mana jadi? Ya, yeah, ya 400 je. So, yang belakang ni dia kira bukanlah seperti yang atas juga. So, dua nombor angka berhenti. Dua nombor angka berhenti. Tengok nombor dua ni. So, kita bundarkan dia. So, tiga angka bererti Kita akan tengok tiga angka berhenti. Yang tiga tu jadi bundarkan di empat. Nah, dan seterusnya. Okey. Okay, so uh, kita tengoklah yang C. Contoh yang C, 5.074. Satu angka berarti simple je. So, dua angka berarti. Okay, tiga angka berarti. Ah, okay, mudah. Okay, apa kata kalau dia mempunyai perpuluhan di depan? Ini ah, macam mana pula? Okay, kalau macam ni dia tersatu angka berarti. So, inilah dikira satu yang pertama. Depan dia tak kira walaupun dia kosong-kosong-kosong banyak depan tu tak dikira. Eh, contohnya ada 0.002. Ni tak dikira. Yang dikira hanyalah cos 2 sahaja. Eh, ya, ulang lagi. Katakanlah ada 0.002 kan. So, ini baru dikira satu. Depan ni tak dikira. ah ha, ok. So, um, so, kalau dia nak dua angka berarti. So, kita tengok yang kedua lah. Nombor satu ni. Dan kita bundarkan dia. So, dia dapati bahawa 20.22 dan begitulah seterusnya jika di dibundarkan untuk tiga angka bererti. Okey. Ingat kalau ada perpuluhan depan tak dikira. Okey, kalau tak ada perpuluhan, tak ada perpuluhan macam A ni, tak ada perpuluhan, belakang tak dikira kosongnya. Ha, okey. Kalau ada puluhan, kosong depan ni tak dikira. Jadi kalau katakan yang E tu untuk satu angka bererti dia mula dengan nombor 3 itulah. So, kita bundarkan dia jadi jadi 4. Ha, jadi kita lah sebab dia nak satu angka bererti, kita bundarkan dia jadi 4. So dua angka bererti. So kita ambil sampai nombor 8 sahaja dan tiga angka bererti, 3 akan jadi 4. 3 ni jadi 4 sebab dia akan bundarkan. Okey, tiga angka bererti. Okey, jadi itu antara uh, antara tip yang mudah lah. Ha, dapat je soalan kalau dia nak dua angka bererti, tiga angka bererti, tengok perpuluhan di mana, tengok sifar di mana maka kita boleh um, gerakkan ataupun tambahkan nombor berdasarkan apa soalan yang nak kita bundarkan. Okey so kalau rasa macam bela lagi so ulang lagi video ni eh banyak kali supaya anda boleh faham.